macam mana? Eh, mana pula tu ni? Tu ni. Tadi dah berapa minit dah? Saya tolak 2 minit. 6. Dalam 3 minit gitu lagi. Kalau lagi cuma 1 minit. Dah masak 3 minit kan. Tapi tapi dia betul betul. Eh, kau tak nak pijak batu ke tadi? Dah. Dah, so tak apa tu? Tak apa, aku tak apa. Bukan panas. Ori pun ada jadi sering kali kau buat. Tak apa, tak apa. Benda? Tak apa, tak apa. Baik, jangan. Nampak lah. Pokok lah. Okey, ha. Selamat. Panas ke? Panas? Panas tu. Tak tu. Macam tumpuk, macam tumpuk. Macam tumpuk, ha.